Assalamualaikum bang. Okey. Abang tengok kat depan saya ni adalah satu chainsaw China. Yang ni brand Stihl bang. STHLL bukan STIHL. Original STIHL. 18 inci. Yang ni kita tengah offer lagi ni bang dengan harga 239. Harga asal dia 259. Offer sampai hujung bulan. Sikit je lagi bang nak habis harga offer ni. Kita open untuk 100 unit sahaja bang. Okey. Yang mana berminat boleh terus walk in ke kedai kita di Taman LTAT Bukit Jalil.